Strike again. Ooh, strike. Ooh, bite. Ocha. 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, bertemu lagi ya dalam channel Abang Jas. Okey. Hari ni AJ bawa hero-hero. Hero. Hero. Saya ngatur dulu. Hello. Okey, geng. Hari ni turun berkayak lagi, geng. Turun berkayak lagi ke Pantai Siring. Spot kali ni ke Pantai Siring lah. InsyaAllah. So, sekali bawa family lah berkemping. So, kita jumpa dekat sana nanti eh. Apa-apa nanti layan je video Abang Jas ni sampai habis, insyaAllah. Okay, mantap. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okey, bertemu lagi geng eh dalam channel Abang Jas. Alright geng, hari ni turun dekat Pantai Siring geng. Dekat kita main dekat tiang-tiang TNB ni geng eh. Insya-Allah moga ada Bengkok Adventure geng eh. Ha, siapa lagi lain tak bukan partner aku ni, tak Road Bengkok Adventure Kamal Fishing. Ha, dua-dua kayak biru ni geng eh. Ha, insya-Allah. Hafiz pun dah turun dah dengan Carol. Hari ni berlima turun geng. Turun berlima geng eh. InsyaAllah. So, nanti kita jumpa dekat spot. Doakan AJ dan rakan-rakan dapat strike baik hari ni eh. Okay. So, jumpa dekat spot. Assalamualaikum. Mantap. On the way nak ke spot geng eh. InsyaAllah. Air nampak kotor geng hari ni geng. Air dia keruh sikit. Tapi tak apa, masih surut lagi kan. InsyaAllah. Mungkin kita tak tahu lagi ada rezeki kan. Ada ikan walaupun air kotor geng eh. So ni geng, kita nak pakai apa ni, hand glove ni geng. Beli dekat Daiso je geng. Dekat kedai Jepun tu geng. Geng eh, apa-apa pun geng, kita kena pakai hand glove geng. Dia banyak sebenarnya kelebihan ni. Dia mengelak daripada panas geng. Kalau tengok jari tangan Abang Jas ni dah hitam bakau geng. Hand glove macam ni, yang ni ada apa, non slip lah apa. Bila kita pegang ikan geng, senang geng. Ikan tu senang kita nak grip lah. So banyak kelebihan lah pakai hand glove ni. Okay. Alamak, kecil sangat lah. Alright, cun-cun. Okay, kita dah sampai spot geng eh. Alright, bismillah. Satu kita pacak geng eh. Okay, kita umpan. InsyaAllah, udang Kamal. Moga mencakup eh. Alright geng eh, kita pacak satu geng eh. Ini kira insurans lah geng. Kalau ketuk-ketuk tak jalan, harap ada yang akan umpan. Okey. Oi, putih-putih ada depan sana geng ah. Angin dah masuk ah. Dia pukul 12 tu, pukul 11 dia masuk. Kalau tengok dia punya, aku tengok Wendy tadi lah. Tapi yang bawah Wingas takut dia laju sampai 15 knot tu. Nampak selatan tu nak masuk geng, angin selatan tu nak masuk. Kalau tengok depan-depan dah putih-putih tu. Kalau ikut ramalan wind gust tadi eh, wind Wendy tadi eh, dia masuk dalam pukul 11. Sekarang 10:30. Harap dia tak adalah, tak jadi lah angin tu. Sedap kita dapat mancing eh. So geng, stay tune eh. Orang layan video Abang Jas ni. InsyaAllah, lepas sekejap lagi ni nak strike dia ni. Bismillah. Strike. Strike geng.
Strike, geng. Strike, geng. Strike, geng. Oh, glamour, geng. Bosan glamour. Ini yang makan-makan tadi yang getuh-getuh tu, geng. Alhamdulillah, size, geng. Wah, korang tengok, geng. Size-size. Alhamdulillah. First catch, ya. Alhamdulillah. Jikukang. Alhamdulillah, mencakup. Okay. Kan first kita, geng. Alhamdulillah. Mesti ada di ni. Ada tebal pipi ni. Stop. Alright, geng. Kita jatuhkan lagi umpan, geng. Jatuhkan lagi, geng. Umpan, insyaAllah. Nak tebal pipi ni. Ada gelama, ada tebal pipi tu, geng. InsyaAllah. Gelama yang macam tadi tu lah. Gelama jambu tu, geng. Dia gelama besar-besar tu, geng. Jenis saiz-saiz besar tu. Yang ekor-ekor kuning. Kuning-kuning macam tu. confirm. Tebal pipi pun ada tu, insyaAllah. Tak kena. Ada makan. Ada makan. Ada ikan, geng. Ikan apa, geng? Ada ikan, geng. Strike. Gelamas. Gelamas kecil-kecil, geng. Itulah. Ini kasih hidupkan dia dulu. Ngam-ngam. Tekan, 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 tekan. Strike. Strike, geng. Baik, geng. Kuat handshake dia, geng. Alhamdulillah. Ikan baik ni. Ada handshake, geng. Serkut, geng. Patutlah, geng. Alhamdulillah. Serkut, geng, Baik-baik. Patut pun. Banyak menangkap-nangkap tadi, ini, geng, kelebihan. Apa ni? Glove ni, geng. Okey. Mencakup, geng, Alhamdulillah. Turun lagi, geng. Strike lagi. Gelama. Ngam-ngam saiz umpan lah. Ada umpan baik. Alah, terkena mata. Aku rasa tak payah polo lah. Dah ada umpan ni. Dah dua ekor. Udang Kamal mencakup. Paduk. Strike ni. Sini, Mal. Saiz ni, Mal. Gelama dia besar-besar, Mal. Nanti ada serkut ni, air tebal pipi ni. Strike, geng. Strike. Gelama, geng. Gelama saya. Gelama umpan. Lamas. Mana tebal tipis? Kan strike. Oi.
Gelama umpan. Strike. Ui, banyaknya dekat bawah tu. Banyak malah. Dia bercampur tu. Ni gelama yang ambil dulu ni. Ui, banyak. Mana tebal pipi lah, ambil dulu baru gelama. Strike. Ui, dia ambil ke atas tu. Dia naik ke atas tu. Selik gelama dia ni. Ai gelama. Banyak mal. Gelama ni. Makan pelah. Apa benda ni? Ui, gelama besarnya gini. Ui. Betul-betul. Dah dua kali dah. Ui. Makan perlahan, macam makan macam tebal pipi makan. Strike. Apa ke ni? Ui, baik. Baik ada hatchet ni. Baik. Apa ke dia ni? Tebal pipi ni. Alhamdulillah. Tebal pipi. Alhamdulillah tebal pipi je. Makan jikin. Alhamdulillah. Mantap. Alright geng, alhamdulillah geng. Cakap geng eh. Saiz boleh lagi geng eh. Saiz comel. Comel lote. Tapi padu menekan-nekan. Alhamdulillah gemuk tebal pipi dia eh. Jiko Kang daripada Jerry eh. Isisuk Abang Jas. Mencakup. Alhamdulillah. Wih, sulit buk. Alright. Jiko Kang eh. Alright geng. Bolehlah saya sebelih lagi geng eh. Okay, tercari lagi geng. Strike geng. Strike. Ui, baik. Baik. Strike geng, apakah dia? Serkut geng. Alhamdulillah. Alright geng, serkut geng eh. Baik. Saiz baik. Alright geng. Serkut geng eh. Tebal pipi geng. Bukan serkut geng, tebal pipi geng. Dia duduk dekat sini atas sikit. Glamis. Jatuh dia. Terus ambil. Wih, tak padu ni. Wih, padu ni. Padu geng. Alhamdulillah. Tebal pipi lagi geng. Syukur. Alhamdulillah saiz geng. Turun lagi geng. Saiz baik.
bos. Strike. Damit. Okey geng, kita turun lagi geng. Kita nampak gaya banyak makan umpan lagi. Air kotor geng, tak tu lah. Kro kan. Rasa jadi kena pakai umpan lagi ah. Jig ada juga ambil lah, tapi tak berapa nak aktif ah. Penat ketuk-ketuk geng. So kita tunggulah. Strike lagi. Oh, strike geng. Kan kenapa ke geng? Lama geng, lama pun lama lah geng eh. Okey geng, memandangkan cuaca tak berapa nak elok geng eh. Tengok belah-belah sana geng, selatan tu geng eh. Angin nak datang lah geng, macam hujan nak datang. So kita try nak rehat dululah sekejap eh. Kita tengok keadaan nanti. Kalau kata cuaca nampak boleh nak turun lagi, kita turun lah eh. InsyaAllah. So nanti jumpa dekat darat. Okay, stay tuned. Okay, geng, kita second round. Kita turun lagi second round lah. Oh, Merul. Ha? Tak tahu lah Rul, buat apa tu. Untuk adjust tu lah. Kalau nak adjust kan boleh buka lagi. Dalam dia. Paling malas. Tu gelama je Rul. Mana? Ikan tak banyak. Ikan tu kecil je. Kecil. Tapi tak apalah, alhamdulillah. Boleh buat goreng. Boleh. Buat pekasam-pekasam. Boleh. Okey geng eh. So kita sambung lagi lah skin round ni. Air pun dah nampak cantik tu. Harap kita dapat naikkan gorgon hari ni. Jadi pun awal. Oh, betul lah. Mana Kero? Kero mana Kero? Kero tandas eh. Okey. So jumpa dekat spot nanti eh. Stay tune geng. Okey. Okey geng, kita dah sampai geng spot tadi lah. Tadi pagi eh. Ni skin round geng. Cuaca agak mendung sikit geng. Mungkin video ni agak gelap sikit lah geng. Yalah, cuaca tu kan mendung. Jadi view kebiasaannya dia jadi kelam sikit. Alright geng eh. Macam biasa pacak tagan satu jig. Alright. InsyaAllah. Macam biasa jig daripada Pak Jerry Harry eh. Moga mencakup lah. Bismillah. Serkut geng. Alhamdulillah mencakup. Kena geng. Kena geng. Okey. Aduh dia tajamnya. Padua. Strike. Tebal pipi ni. Alhamdulillah. Tebal pipi. Cumi. Alhamdulillah. Tebal pipi cumi. Alhamdulillah. Jom eh. Alright geng eh. Tebal pipi. Tebal pipi. Comel geng. Tapi jenama tu geng. Tebal pipi. Mana saiz abah-abah ni? Geng.
Tu ada lagi. Eh, banyak tu. Cepat. Geng. Dia lalu, geng. Tu, alamak, terlepas. Gantung je. Ah, strike. Kan dah cakap dah. Dia ada dekat bawah tu. Tebal pipi ke? Lama, geng. Aku ingatkan dia. Ui, tapi panjang, geng. Gelama bongkok ni, geng. Ini gelama ni, geng. Ha, tengok dia membongkok. Orang cakap lah, orang sini cakap gelama bongkok. Jadi kita ikut je lah. Orang dah bagi nama gelama bongkok. Ingat gerombolan tebal pipi tadi. Okey, kita ke depan sikit ni. Strike geng. Kena badan ni. Patu berat semacam. Okey. Cool. Kena badan ni. Sedap buat umpan ni, geng. Umpan boron. Strike lagi, geng. Elah, aduh. Kena, geng. Kecil sangat, geng, kena. Ini kita tak naklah kecil sangat ni. Okey, terlepaskan balik. Mana tebal Fifi ni? Oh, tebal Fifi. Rambut biasa. Pasti nak gerok. Ha. Alang putus. Ikut angkut, saya pakai yang ini. Oh, gantung. Banyak kena batu, patut pun ribas-ribas disangkut. Itulah pasal. Aduh. Boleh. Selamat mendarat, geng. Alhamdulillah. Air dah cetek, geng. Oh, sini kalau turun air dia surut, eh. Dah macam gini keadaan dia, geng. Agak berlumpur tengok, geng. Kaki Abang Jas. Baiklah. So, kita akan kemas barang, geng, eh. Sekejap lagi aku tunjuk hasil lah. Okay, geng. Alhamdulillah dah mendarat, geng. Syukur, alhamdulillah. Okay, geng. Cuaca tak berapa nak elok lah hari ni, geng. Macam korang tengok lah, geng. Macam korang tengok tadi macam mana struggle-nya kita memancing dalam keadaan angin yang kuat. Angin sekejap datang daripada selatan, lepas tu tenggara, kadang-kadang datang dari barat. Ini dah selatan balik, geng. So, aucah. Kerol. Ya. So, macam Abang Jas cakap tadi nak tunjuk ikan dekat darat. So, aku tunjuklah hasil dapat, geng. Alhamdulillah, geng. Ikan yang ditarget dapat, geng. Tapi, geng, tak ada yang besar, geng. Hari ini, geng. Dia saiz comel-comel je. Tapi, semua tebal pipi lah. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ekor tebal pipi ni, geng. Alhamdulillah. Cuma saiz dia lah tak seberapa yang macam kita target. Saiz dalam 300 gram macam tu lah. Yang ni mungkin dalam setengah kilo lah. So, yang kita target ada. Tapi gelama, geng, betul banyak, geng. Kalau Abang Jas record semua strike ni agak-agak dalam 3-4-5 hari baru habis cerita dia. So, alhamdulillah ada juga hasil dibawa balik. Ikan target tebal pipi, eh. Di tiang PNG ni, dia. Alhamdulillah. Di Pantai Siring. So, bertemu lagi kita di next video, insyaAllah. Jumpa lagi di next video, eh. Terima kasih pada yang support Abang Jas, eh. Alhamdulillah. Sampai jumpa. Terima kasih kepada korang semua yang suka Abang Jas.
So jumpa lagi next video. Assalamualaikum. Ocha. Bye bye Kirun. Bye bye Kirun. Bye bye. Wow.